Doa Zikir Sebahagian pergi tu dia bernasyid lah Apalah Tekong tu ustaz pula Dia nak buat hatim dia lain pada tim orang lain Kanggu orang lain Ini berlaku pada jamaah Indonesia Jamaah Malaysia Pasal semua ni bersaing travel agency So dia fikir Dia ingin buat sesuatu yang berlainan Yang mungkin orang kata Bagus pergi dengan ustaz tu Tiga jam kami menyanyi Di, di, di Arafah Cuma saya ingin sebut satu dua hal Berhubung dengan Urusan haji ini. Saya tengok Di Perlis ini pun Satu mungkar yang besar Yang tuan-tuan kalau tengok mesti mencegahnya Iaitu golongan yang menipu berhubung dengan badal haji Tuan-tuan tengok saya rasa di jalan nak pergi dekat dengan Di Bohok Temak tu pun ada Merata ada Siapa yang nak buat badal haji 2,500 3,000 dan seumpama ni. Ini semua Sah-sah bohong Kalau tuan-tuan berada di Arab Saudi sendiri pun Tuan-tuan nak menyertai haji Tuan-tuan tidak boleh kurang Saya fikir 10,000 rial Itu pun sedikit mungkin kurang selesa mereka yang iklan badal haji ni sebahagian mereka tu begitu canggih orang bayar je dua ribu setengah terus hantar gambar dah berihram sedangkan haji belum mula lagi begitu menipu sebahagiannya diletakkan edaran-edaran itu di masjid-masjid Orang-orang kampung yang tak tahu Tidak ada maklumat yang cukup Tengok oh inilah peluang barangkali nak buat badal haji untuk ibu dan ayah mereka Masukkanlah duit 2-3 ribu Bohong Siapa yang nak buat? Duit khemah pun tak lepas dia Dan ini berlaku kita mesti ingatkan dan orang selalu melakukan manipulasi ini Pembohongan ini Di atas nama agama Sebab tu Al-Quran mengatakan Innal ahbar wal ruhban Layakuluna amwalan nasa bil min al ahbar wal ruhban Daripada ahbar dan ruhban mereka itu memakan harta orang ramai dengan cara yang batil sebahagiannya sebahagiannya bukan orang agama mana pun pakai jubah pakai itu yang buat wakaf al-Quran di Masjidil Haram Masjidil Haram tu Arab Saudi dia mengeluarkan Quran seluruh dunia pergi dia bagi Quran dia buat wakaf Quran di Masjidil Haram Orang kampung dengar nak wakaf Quran di Masjid Haram Sukalah dia Besarlah pahalanya Tentu jika benar Di depan mata saya Saya pernah cerita Saya tengok Dia pergi ke kedai yang jual Quran tu Dia pegang Dia letak nama Fulan Fulan dia ambil gambar Dia hantar pada orang yang bagi duit tu Bohong Hati-hati Ini sebahagian buat strategi baru tawaran untuk pergi haji percuma oh pilih orang kampung orang-orang yang tak kampung pun yang barangkali tak ada maklumat anda dipilih untuk pergi haji percuma siapa tak nak pergi haji percuma pergilah haji percuma apa pun tak kena bayar Cuma bayar sikit duit nak medical check up, medical check up dan beberapa urusan dua tiga ribu, bayarlah tiga ribu empat ribu. Yalah, tiket penerbangan, hotel, everything sponsored, ditanggung oleh siapa yang tanggung ni? Hamba Allah yang tak mahu nama dia diberitahu sukalah semua yang dapat tawaran 100 orang 70 orang 80 orang 50 orang bayarlah seorang 3000 nak dapat haji percuma last kali lesap itu yang berlaku yang sangkut merata hati-hatilah jangan ada orang perlis ke apa yang terlibat dengan hal seperti ini. Boleh buat report polis kepada siapa yang menyiarkan tentang badal haji dan seumpama. Bohong. Musim korban juga sama, kena hati-hati. Mungkin ada yang benar tapi banyak juga yang bohong. Korban di luar negara membantu Seko kambing 300 orang korban. Buka namanya bayarlah hamba Allah ni tahun ni tak buat korban Haji buat dia kata buat di negara sekian-sekian tak ada pun sampai hati-hati hati-hati hmm? agama mengajar kita cerdik hmm? orang kalau tak takut Allah di mana pun dia menipu Tuan-tuan pergi Mekah ha, Mekah ramai menipu Pergi sana menipu Jangan pula kita kata dia tipu di Mekah tak jadi apa pun ha, Itu kita melampau Kita tak tahu jadi apa tak jadi apa kita tak tahu Bukan kita follow dia punya kehidupan Selepas itu Sebulan selepas itu Setahun selepas itu Apa yang terjadi kepadanya Allah Jalla wa'ala yang maha mengetahui Tapi ada tak orang yang berani Untuk melakukan pembohongan ada ada pergi hmm. sana bagi tahu dia dari Kashmir dia daripada mana susah semua datang ditindas minta duit orang bagi yang bagi itu dapatlah pahala apabila kalau dia sangka bahwasanya orang ni bercakap benar orang yang menipu dia menanggung dosa yang dilakukan haji Allah Jalla wa'ala syariatkan haji ni kalau kita salat kita ibadah di kampung kita pun Allah yang sama tetapi Allah subhanahu wa ta'ala mahu kita keluar supaya kita bertemu dengan orang lain supaya horizon fikir ufuk fikr kita dapat broaden kita dapat luaskan ufuk pemikiran kita kalau orang Melayu dia tengok orang Melayu je dia tak terasa bagaimana luasnya agama ini yang dikatakan agama untuk semua manusia tanpa ada batasan bangsa dan kaum bila dia pergi ke Mekah dia tengok semua dan ada macam-macam yang kasar, yang tak kasar tapi Allah jadikan kalau kita tengok orang pergi Mekah banyak tahun saya dah pergi 8 tahun sukar, bahkan tak tahu, tak kita tak jumpa orang bergaduh paling sangat bertengkar sikit-sikit lepas tu jalan bukan senang 3-4 juta orang satu tempat tak bergaduh apabila Allah kata la rafatha wa fusuqa fil hajj tidak ada carut tidak ada kataan tak elok tidak ada pertengkaran dalam haji orang patuh orang pergi tengok bola gaduh tempat duduk masing-masing lah gaduh dia haji tak menentu kita tak boleh booking. Ah kat mana kita nak tidur di musdalifah? Secara umumnya syarikat tu tolonglah tapi orang pergi. Ini cari tempat dia, orang ni cari tempat dia. Masa nak solat tak ada. Siapa yang cepat awal dia dapat. Manusia struggle. Devotion ketatan yang tak dapat dilihat di tempat-tempat. Tidak di Vatican, tidak di tempat-tempat lain ketaatan tuh kesetiaan pengabdian kepada Tuhan kita tak dapat lihat satu tempat manusia begitu khusyuk berdoa merintih dan memohon pada Allah seperti mana yang kita lihat pada hari Arafah mudah-mudahan jamaah haji kita yang pergi ke hari Arafah tu buat macam hari Arafah Nabi suruh doa hari itu La ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Doa zikir sebahagian pergi tu dia bernasyid lah apa lah tekong tu ustaz pula dia nak buat hatim dia lain pada tim orang lain ganggu orang lain ini berlaku pada jemaah Indonesia jemaah Malaysia Pasal semua ni bersaing travel agency. So dia fikir dia ingin buat sesuatu yang berlainan. Yang mungkin orang kata bagus pergi dengan ustaz tu. Tiga jam kami menyanyi. Di, di, di Arafah. Ikut sunnah. Ikut sunnah. Sebab itu haji besar maknanya. Orang pergi haji Pergi tengok orang balik ambil peribaran. Bukan saja belajar tentang ibadah, belajar tentang kesabaran, belajar tentang luasnya hamba Allah. Berbagai-bagai latar hamba Allah ni. Jangan kita fikir cara Malaysia saja. Islam ini untuk semua. Afalam yasiru <tid> fil ar. Tidakkah mereka itu berjalan di atas muka bumi? Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha atau azan yang disemau nabiha, fa innaha la ta'amal absar, walaikin ta'amal kulub alati fi sulur. Tidakkah mereka berjalan di pada di atas muka bumi? Maka nanti bagi mereka itu kulub jantung hati. Yakilu nabiha, mereka berakal dengannya. Manusia berakal dengan jantung hatinya. Otaknya memproses tetapi akalnya di jantung hatinya dia tidak duduk akalnya di sini semata-mata akalnya di sini di jantungnya atau azanun <tuh> yasma'una biha ataupun telinga yang dia dapat mendengar dengannya Tuhan tak sebut mata Tuhan kata sesungguhnya ia bukan masalah buta mata tapi ia buta jantung hati yang berada di dada manusia ini kalau tidak dapat melihat masih banyak ilmu yang dapat diperolehi tapi kalau pekak sukar sebab itu orang buta ramai yang menjadi alim Al-Syeikh Abdul Aziz Abdullah bin buta alim Al Abdullah ibnu Umi Maktum sahabat Nabi sahabat Nabi Nabi telah pernah minta dia menggantikan Nabi Tapi kalau orang pekak, dia mata pun, sekali pun matanya nampak, keupayaan mendapatkan pengetahuan sangat terbatas. Tapi kalau orang buta, tengok jamaah buta mana siapa sponsor pergi buat haji tahun ini. Menangis dia bila dia tahu. Dia masih mendengar suara takbir, tahmid tahlil manusia berzikir memuja dan memuji Allah orang dapat beritahu ini Kaabah di Masjidil Haram sebab itu pendengaran lebih penting lebih berfungsi daripada penglihatan sebab itu Allah suruh kita berjalan ramai orang yang sempit pemikirannya kerana kurang ia berjalan ataupun kalau dia berjalan fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur ia bukan buta jantung hati, buta mata tapi buta jantung hati di dalam dadanya dan orang kita selalu sekarang kita ada handphone baru ni saya bagi tahu jemaah dari kelantan yang datang tentang pengembaraan manusia ni lah orang ada handphone dia berjalan merata dengan orang dia tak tengok kiri kanan dia dia tengok handphone dia dia balik sama juga ya. Apa orang tengok tak tahu aku duduk main handphone dia kata. Dan sebagian orang dia tak mau tengok apa yang di luar. Orang Malaysia ada juga kecenderungan tu. Pergi Mekah baru dua hari, hari kedua nak pergi cari nasi lemak. Lepas tu nak cari roti canai. Ada dah restoran orang Malaysia. Berpuluh tahun kau makan restoran Malaysia. Cuba kau pergi makan restoran orang lain pula. Supaya kau tahu bagaimana perbezaan rasa dan bagaimana manusia berurusan. Dah sebulan dah tak larat dah makan tak apalah. Ini baru tiga hari dan kadang-kadang orang pun macam tu. Kita pergi luar negara. Kita pergi ke States, pergi ke UK ke, ah US ke, pergi ke UK ke. pergi ke Europe ke. Ke mana? Bila ada orang Malaysia sambut kita, dia fikir kadang-kadang kita fikir Arab. Dia sambut kita, dia sediakan makanan Malaysia nak buat apa kita main daripada Malaysia dia kata hari ni kami masak makanan Malaysia untuk dia mungkin lah pasal dia lama tak balik Malaysia kita yang datang kita nak try something different dekat tempat dia tu dia buat apa dia bagi kita dan itu masalah orang kita pergi mana pun dia nak tengok orang Malaysia pelajar-pelajar student kita pun sama di luar negara duduk di UK duduk di Europe bila nak semayang raya nak pergi semayang raya dengan orang Malaysia jadi bila orang tanya dia macam mana orang di sana solat raya tak tahu kami tak, tahu semayang kat Malaysia Hall come on belajar sesuatu yang baru lihat sesuatu yang baru Allah suruh kita luaskan ufuk itu makna haji Tengok orang perhati Oh macam ni orang Pakistan Oh macam ni mereka Saya pergi ke Kenya Tengok orang negro ni Lama kita selalu lah kita jumpa negro di, di di Europe Di sini Pergi ke negara mereka Kita tengok apa tu mungkin kita takut Dia besar pada kita Kulitnya sangat berbeza tapi bila kita tengok, kita tengok dia berurusan, rupanya dia bercakap lembut dia. Elok kalau dia berurusan dengan dia, cakapnya tu bagus, cara dia layan pun bagus. Ada. Mungkin kita tengok daripada luaran. So itu hikmah, banyak hal yang boleh kita belajar. Waliullah Ad-Dehlawi dalam Hujjatullahil Balighah menyebut banyak faedah daripada haji yang boleh manusia pelajari dan tujuan Allah mensyariahkan manusia ini macam saya sebut dia ada kerinduan macam kita rindukan seseorang ha? walaupun kita tahu itu bukan dia macam kita rindukan ibu kita bapa kita ataupun kerindukan kekasih kita apa yang dia tinggalkan yang dia suka itu menjadi sesuatu yang mengingatkan kita pada dia kalau ibu kita tinggal satu benda kita sayanglah benda tu itu dia tentu peninggalan mak kita kekasih kita bagi satu benda walaupun bekas sapu tangan yang bau ikan laksa kita simpanlah pasal itu bekas kekasih kita panggalilah manusia dia ada kerinduan itu kerinduan kepada sesuatu yang dia kasih. Bila dia rindukan Allah Jalla wa'ala Dia inginkan sesuatu yang diiktiraf oleh Allah pada kerinduan itu Jadi Allah mensyariatkan haji Supaya awak pergi ke suatu tempat Yang Allah ingin limpahkan tempat itu dengan kurniaannya Bila manusia pergi haji Dia mengingatkan kita kepada sejarah Para ambiak, para kekasih Allah kepada Ibrahim alaihi salam kepada Ismail alaihi salam Supaya kita sedar dan tahu bahawa bukan kita saja yang memulakan ibadah ataupun kita yang berada dalam agama ini. Agama ini merupakan rangkaian yang panjang daripada hamba-hamba Allah yang taat. Dan kita hanyalah merupakan seorang yang kerdil daripada rangkaian yang begitu besar dan panjang itu. Itu maknanya. Kita tahu Allah mencintai Mekah. Ia mencintai Arafat pada pada 9 Zulhijjah ia mencintai hari-hari pada hari-hari pada Masjidil Haram dia mencintai hari-hari haji kita pergi mendapatkan cinta itu ketika mana cinta itu tumpah dan melimpah di situ itu maknanya dan manusia akan merasai makna devotion makna pengabdian kepada Allah Jalla wa'ala